pada 16 hari bulan Mei 2024 sehingga 16 sehingga 20 hari bulan Mei 2024, Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Ibu Pejabat Polis Kontijen Johor telah melancarkan beberapa siri operasi melibatkan tangkapan di 4 premis. Hasil daripada serbuan keempat-empat tempat tersebut, Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik telah berjaya membuat tangkapan terhadap 2 lelaki tempatan berusia di antara 35 hingga 36 tahun. Siasatan awal, hasil pemeriksaan hujan air kencing dapati salah seorangnya positif jenis THC atau ganja dan seorang lagi urine dia negatif. Dan kedua-dua penama mempunyai sabitan lampau, jenayah dan dada. Lokasi sindiket ni simpan dada-dada ini adalah di kereta. Di dalam kereta. Jadi kereta itu dijadikan tempat simpanan atau store barang-barang kes ni, barang-barang dada ni yang disyaki dada lah. Dan mereka akan mengedarkan ke pasaran tempatan di mana barang-barang itu diambil daripada kereta tersebut. Kereta-kereta itu diletakkan di tempat orang kata di khalayak ramai. Bukan tertutup ke, masuk garaj ke apa tak ada. Dia open. Serbuan pertama melibatkan tangkapan pertama itu ada 2 seri tangkapan. Satu di permit di badan dia, kita jumpa barang, tangkap buat pemeriksaan badan dan jumpa barang-barang yang disyaki dada. Dan hasil siasatan lanjut dan tindakan serbuan seterusnya telah merampas sebilangan barang yang disyaki dada daripada premis sebuah kedai gunting rambut tingkat atas di kawasan Mount Austin. Okay, tindakan susulan, hasil soal siasat, hasil maklumat, tindakan susulan, tangkapan lelaki yang kedua tersebut telah dibuat dan rampasan sebilangan dada telah dibuat daripada kereta tangkapan kedua tersebut. Seterusnya, serbuan keempat telah dibuat dan hasil melibatkan tangkapan yang sebelum tu, tangkapan pertama tu, dan juga sebilangan dada lebih kurang 10,370 gram telah dijumpai disembunyikan di dalam kereta di belakang permis sebuah kedai. Tempat store sahaja. Yes. Bukan di dalam kereta. Dia akan ambil barang daripada kereta dan dia akan edarkan. Cuma EMOS belum ni gated guarded community rumah. Yang ni kereta. Jenis kereta mewah ke? Tak. Tak. Kereta biasa je. Kereta kalau boleh kata kategorikan kereta buruk. So bila tuan beroperasi? Sindiket ni dipercayai beroperasi sejak awal Mac 2024 ni. Nama geng ni tak ada, tapi untuk makluman kita percaya ahli-ahli geng dia masih ada. Dan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik dalam usaha untuk membuat tangkapan susulan.